Dakwaan sesetengah pihak bahawa kadar sewa unit projek perumahan rakyat PPR dan perumahan awam PA di sekitar ibu negara akan dinaikkan tidak benar. Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor berkata, kadar sewa dan cukai sedia ada akan dikekalkan. Katanya, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur juga tidak mempunyai perancangan untuk menaikkan kadar berkenaan. Penghuni PPR dan PA diminta tidak mempercayai fitnah yang disebarkan itu.